atau DAD sekiranya keadaan tempat kerja berbahaya? Adakah pekerja mempunyai hak untuk mengingkari arahan majikan? Untuk mengetahuinya, Seksyen 26A Akta Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan Pindaan 2022 dirujuk. Subseksyen 1. Seseorang pekerja selepas memberitahu majikannya atau wakilnya bahawa dia mempunyai justifikasi yang munasabah untuk mempercayai terdapat suatu bahaya hampir pasti berlaku di tempat kerjanya, hendaklah mempunyai hak untuk mengeluarkan diri daripada bahaya atau kerja itu jika majikan itu gagal untuk mengambil apa-apa tindakan untuk menghapuskan bahaya itu. Subseksyen 2. Seseorang pekerja yang mengeluarkan dirinya daripada bahaya mengikut subseksyen 1 hendaklah dilindungi daripada akibat tidak wajar dan tidak boleh didiskriminasikan.